Okey, ni dekat app Uber. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. So aku first time nak aktifkan aku punya Uber. Tap to active Uber connect. Allow to access location. Allow to access new. Turn on router. Okey, apa tu? Okey. Router kena on dah. Okey. Apa tu? Okay, kalau kita on dulu kot. Tak ada. Okay. Kena on kat drone Kau on aku drone. Dah on. Tekan hold lama-lama. So, dia akan lampu hijau. Dan... Alamak, sikit cakap Arab lah. Just scan dulu kot. Tak ada. Load access. Load turn on router dah. Dah apa gini? Oh, connect kat Bluetooth ke? Kita kat Bluetooth. Ada tak? Ada. Oh. Macam tu. Okey, lepas tu masuk balik app. Tak ada. Aku tengah nak fahamkan dia ni. Mood kan. Over lah. Tu tadi dah pairing eh. Macam kita tutup dulu. Let's connect. Tak ada. Oh, nampaknya aku kena buka buku dia. Auto connect to your router. You can view the status. More function. Okay. Load. Okay, oh, ni kena tick dulu ke? Patutlah. Kita tak rasa. Alah, hai. Sebab dia dah tulis on kat situ kan. Press and hold the power button on the hover until the setting. Dia kata solid green dah. Solid green ni. Press the hold power button, the mode button. Press the hold button. Press and hold the power button, mode button. 2 second until the indicator blinking blue. Tak ada, sekejap kita cuba lagi sekali. Kena tekan serentak ni. Jadi juga kita tutup dulu. Okay, kita balik semula, balik semula. Oh, sukar juga nak aktifkan dia ni. Oh, alhamdulillah. Ada. Masa anda sekarang tengah cakap Cina. So kita cuba untuk before start flight, please complete 8 task ready. Hover when satellite green, hover is ready to fly. Got it. Hold hover in the palm horizontal. Yang banyak-banyak got it. Okay. Kita try dulu. Okay. Use the other hand to short press the power button, not long press. Okay.
Over terus ya. Bukan di ke Arab lah. And 30 dirham. Okay. Understood. Okay. Nice. Also ada firmware update kat sini. Kita update dulu. Make sure your mobile phone has manual access. Okay, confirm besar ke update dia. Link icon. Kita nak try dia punya ni dulu. Setting bahasa. My hover. My hover. My hover. Apa? Nama setting nama eh. Nanti kita setting kemudian. Masa kita nak mute kan, bukan juga over album. Okay, lo you work after connect the over wifi. So ni kena connect wifi dah. Connect to device. Ui, leceh ke? Ni yang tadi eh. Lepas rumah. Okay. Ini je tadi. Oh, dia ada memori 32GB. Ni dah pakai 8GB. Gila ni. Padam dulu. Okay. Eh, besar sangat ni. Apa dia pakai besar sangat? Smart preview. Okay, setting. Aku kan nak setting bahasa ni. Remote snapshot. Camera setting. Okay, dia 2.7K. Countdown. Ada countdown 3, 2, 1. Biasa flight. Flight mode. Snapshot. Flight mode. Dolly track. Mungkin dia tengah update. You are connect to hover. Okay. Then. Aku tengah study ni. Okay. Oh, dia boleh lepas update ni sini. Masa anda aku nak tukar bahasa. How to tukar language. Kena kece about first academic bukan time machine. Kan juga kat sini pun bukan. Kau pulak. Over setting. Okay. AMU firmware update. Ada update ke? Atau tidak ada? Tidak update saya. Custom storage management hover. Setting dia cuma ada voice. On off. Okay, selalu. Ya. Storage management custom. Hover continue. Video. Zoom out. Setting macam nak tukar ni. Dia pakai feed ni. Sekejap aku dia boleh tukar kepada mode apa? Meter. Nanti kita study sikit. Okay, okay, cukup betul-betul. Ni tak ada apa. Okay, ni cara setting dia tadi memang agak pening sikit aku. Ni lah kita nak try. Kita tahu itu kamu. Masa anda speaking. Cing-cing. Ya, aku tahu cing-cing. Tracking continuous. Masa 2.7K ni besar sangat. Dia nak tukar setting game dulu. Dia ada pakai apa? 0.0 ya. Ya. Okey, begitu ke 0.0. Tak besar sangat memori pakai.
Okay. Buat I pun sama. Dolly ini betul ke tak betul? Custom kat sini ada hover je. Target tracking ada setting on follow tadi ada target tracking. Boleh tukar ke sini. Okay, follow kita custom ke sini. Over kita tukar follow, lepas tu tukar follow mode dolly track daripada depan lah bucun. Okay, turn back. So sekarang ni nak tukar language juga ni. Camera setting, okay betul. Light setting, penting betul tak ada apa. Okay, kita back. So, kena tukar bahasa pula ni. So, kenapa aku tak boleh review? Oh, boleh. Kena klik dulu. Okay, nanti kita tengok dekat menu notebook dah. Jangan nak tukar, nanti aku tunjuk lah. My hover. Oh, boleh. Good. Icon status claim. Link the device on the information. Aku ke 96,000 ke. Unclaim. Ush. Okay, tak ada apa. Boleh banyak over kata dia. Cuma tu je language. Nanti kita cari. Okay, tu saja untuk video kali ni. Kita jumpa lagi untuk next video. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. 渐远跟随环绕俯拍自定义前庭Bye. Haji try. Kita download. Bye. Power. Cuma lagi satu. Kita tengok ada. Nanti kita cubalah. Okay, bye. Panjang sangat video ni.